Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi! Apa khabar semua? Apa khabar? Alhamdulillah tuan dan puan Hari ni hari Jumaat Okay So besok Sabtu dah Ayahat I think uh, Kalau orang bekerja ni Hari ni lah hari yang terbaik untuk anda Sebab besok anda akan bercuti Tenangkan fikiran anda dan segala-galanya Okay Tuan dan puan Pagi ni saya ada satu topik yang Agak berat sedikit Dan Mesti ramai orang tak suka topik ni Tapi Tapi Uh, bagi saya inilah masalah Paling besar yang kita sedang hadapi Hari ini, besok, lusa Sampailah bila-bila masa Tajuk saya hari ini adalah 8 cara macam mana untuk Mendisiplinkan diri Bagi mencapai matlamat Saya ulang balik tuan-tuan eh. Topik saya pagi anda adalah 8 cara bagaimana untuk Mendisiplinkan diri Bagi mencapai matlamat Tuan dan puan, uh, kita dah bincang banyak dah dan saya yakin dan percaya setiap daripada anda mempunyai satu matlamat ataupun impian ke macam-macam lah tuan-tuan dia ada mungkin impian yang besar dan kadang-kadang impian yang kecil cuma satu masalah dengan kita adalah kita nak laksanakan impian tu sampai jadi itulah problemnya tuan-tuan membuat -tuan -tuan. ramai daripada kita tuan-tuan bersemangat untuk satu hari dua hari untuk buat sesuatu ke arah impian kita Masuk hari ketiga, masuk hari keempat, kita dah mula culas dah. Dah mula tinggalkan apa yang kita buat ni. Kenapa ini terjadi tuan-tuan? Ini terjadi kerana kita ada masalah mendisiplinkan diri kita untuk mencapai matlamat tersebut. Kita tahu kalau kita nak capai matlamat kita tu, kita kena buat satu perkara itu berulang-ulang kali sampailah kita dapat mencapainya. Okey? Contoh-contoh tuan-tuan dan puan eh. Kita nak masak satu jenis masakan ni. Okey. Untuk kita dapat masakan yang terbaik, rasa yang terbaik dengan sekali mencuba belum tentu kita akan dapat dan kita kena mencuba sehinggalah kita dapat. Okey. Dan dia bergantung pada orang. Ada orang lepas 5 6 kali masak benda tu baru dapat. Ada orang pula 10 15 kali. So dia memang berbeza ikut individu. So tuan dan puan dalam hidup kita ni bila kita nak cuba mencapai impian perkara yang paling kita penting ada yang penting adalah disiplin diri ha, hari ini saya nak cerita dengan anda bagaimana saya mendisiplinkan diri saya kan untuk mencapai beberapa perkara dan of course tuan-tuan dan puan uh, saya pun sebenarnya menghadapi cabaran jugalah untuk mendisiplinkan diri tapi ini beberapa perkara yang saya cuba lately ni tuan-tuan dan puan dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan saya jumpa banyak kejayaan di sebaliknya. So ini saya nak kongsi dengan anda. Okey. Tuan dan puan, uh, sebelum saya cerita tentang lapan cara tentang macam mana nak disiplinkan diri, saya nak cerita dengan anda tentang satu konsep dipanggil behavior modification. Tuan dan puan, uh, perasan tak kita kadang-kadang nak capai satu benda baru dalam hidup kita kan? Bila kita nak buat satu benda baru dalam hidup kita, suka tak suka, benda baru tu memerlukan behavior baru Tingkah laku baru tuan-tuan dan puan Kalau anda masih teruskan Tingkah laku yang sebelum ini kan, Anda tak akan capai Apa yang anda nak capai di masa ke datang Tuan dan puan boleh tak faham Apa yang saya nak share dengan anda Maksudnya macam ni tuan-tuan dan puan eh? Untuk mencapai apa juga yang kita rancang Sebenarnya kita perlu modify kita punya behavior. Kena baiki behavior kita tuan-tuan dan puan. Okey. Kan? kalau tidak pun kita baiki behavior kita, kita kena baiki behavior orang lain juga. So, di sinilah pentingnya tuan-tuan dan puan, rupa-rupanya untuk kita berjaya melakukan sesuatu, kita kena buat apa yang dipanggil behavior modification tuan-tuan dan puan. Okey, dan orang yang berjaya buat behavior modification, insya-Allah akan berjaya mencapai matlamat dia tuan-tuan dan puan. Okey, boleh eh? So, maksudnya apa tuan-tuan dan puan eh? Uh, paling simple macam lah. Uh, saya pernah kuruskan badan tuan-tuan dan puan dah sekarang dah naik balik dah Okey, uh, Saya berjaya Modify saya punya behaviour tuan-tuan dan puan Modified ni maksud, maksudnya apa tuan-tuan dan puan Saya ada tingkah laku sedih maklum Yang sedih maklum Tapi saya ubah Saya punya tingkah laku saya uh, Behaviour saya Dan akhirnya saya dapat keputusan yang baik lepas itu So tuan-tuan dan puan Disiplin Disiplin Dia akan modify our behaviour tuan-tuan dan puan dia akan modify our behavior. Okey. Tuan-tuan puan sebelum saya mula lagi, uh, anda kena clear tentang apa beza motivasi diri dengan disiplin diri. Sebelum tu saya nak apa ni saya nak alu-alukan kehadiran sahabat-sahabat semua. Azila apa khabar? Terima kasih join saya Rafida apa khabar? Hafiz Raza, uh, Haji Asri, tuan guru apa khabar tuan guru? Okey. Uh, kan? Okey. Uh, okay. uh Zakia Kaizar 86 ha, Okey tuan dan puan Tuan dan puan, topik pagi ni adalah lapan cara untuk disiplin diri bagi mencapai matlamat. Topik ni tak best tuan-tuan. Tak best langsung. Sebab bila sebut disiplin je rasa macam alamak, disiplin ni zaman sekolah je kan. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan, inilah punca kita capai matlamat kita. Tapi ramai orang gagal tuan, -tuan. Kisahlah, tuan, -tuan dan puan. Tak kisahlah tuan-tuan dan puan suka ke topik saya ni atau tidak, tapi you are here, you better listen to me. And some of my word going to change your life. InsyaAllah tuan-tuan puan. Ada beberapa perkataan akan mengubah hidup anda. Kalau anda dengar dengan tekun. Okay. Sebab saya tuan-tuan puan. Saya suka dengan ceramah orang lain. Kadang-kadang saya spend berjam-jam dengan ceramah orang lain. Tapi percayalah. Bukan semuanya saya dapat. Satu dua je saya dapat. Tapi percayalah. Satu dua itulah yang betul-betul mengubah hidup saya. Kan? So kita tak perlu banyak untuk mengubah hidup kita Kita perlukan satu Saya tak tahu dalam 88 ni Yang mana akan menyentuh hati anda Tapi percayalah tuan-tuan dan -tuan, puan Dia akan memberi impact pada anda InsyaAllah Okay boleh eh Okay tuan dan puan Sebelum kita cerita tentang self-discipline Tentang macam mana untuk mendisiplinkan diri Anda kena tahu beza Apa maksudnya Motivasi diri Dan disiplin diri tuan-tuan dan -tuan, puan ha. J -j don't get confused with this word Okay Nombor satu tuan-tuan dan -tuan, puan Apa tu motivasi diri tuan-tuan Err -tuan? uh, Bertindak mengikut perasaan Itu motivasi diri Bertindak mengikut perasaan Tuan-tuan puan pernah, pernah tak ada perasaan macam ni Bangun pagi rasa macam hey, Hari ni aku nak kurus Hari <laughs> ni aku nak kurus So apa tuan puan, puan buat Tuan puan jaga makan tuan dan puan Tuan tak pagi makan Oh clean Clean breakfast dia panggil Tapi menjelang petang Tuan-tuan tiba habis Tuan-tuan balas dendam balik So tuan dan puan Motivasi diri dia biasanya kita bertindak ikut perasaan Short term Short term Dia dia short term tuan-tuan dan perempuan ya Kan? Tengok you lah tuan-tuan Ada orang maksud short term tu berhari-hari Ada orang maksud short term dalam 4 jam je ya kan? Ada orang tuan-tuan dan perempuan Short term dia tak sampai 1 jam tuan-tuan dan perempuan okay? Manakala disiplin diri pula Bertindak mengikut pemikiran tuan-tuan dan perempuan Biasanya ni long term long term tuan-tuan dan puan. Itu pasal lah tuan-tuan dan puan, anda kena dengar sangat topik anda, topik saya. Kenapa tuan-tuan dan puan? Rupa-rupanya kalau anda bertindak mengikut pemikiran, insya-Allah dia akan bersifat jangka masa panjang dan dia akan memberi impak besar dalam impian anda. Ha, boleh ke boleh. So, tuan-tuan dan puan kena bezakan eh, itu pasal lah tuan-tuan. Ramai yang bertanya pada saya soalan ni. Cik, macam mana saya nak disiplinkan diri? Macam mana saya nak disiplin? Saya Buat sekejap je, lepas tu saya kecundang Oh, itu maksudnya apa? Itu maksudnya Anda ada motivasi diri Tetapi anda kurang disiplin diri Bila anda kurang disiplin diri Percayalah You tak boleh bertahan lama Melakukan sesuatu So, hari ni tuan-tuan dan puan-puan Saya akan kupas tentang 8 cara Bagaimana tuan-tuan dan -tuan, puan Boleh mendisiplin diri tuan dan puan Sampai bila-bila boleh ke boleh? Ha, cantik tuan-tuan. Tuan-tuan dengar betul, betul apa saya cakap. Nombor satu tuan-tuan. Nombor satu. Fokus pada perubahan identiti tuan-tuan dan puan. Saya ulang balik tuan-tuan dan puan. Siapa yang ada masa tolong type tuan-tuan. Fokus pada perubahan identiti. Tuan, tuan dan puan. Yang ni agak sukar nak faham. Tapi saya akan cuba bagi anda faham tuan-tuan dan puan. Sebab. Yang ni tuan-tuan dan puan. Saya tuan-tuan dan puan, Refer pada satu buku tuan-tuan dan puan. Dia panggil tuan-tuan dan puan. The Atomic Habit Tuan-tuan dan perempuan Kalau anda baca buku tu Anda akan faham Okay uh, Apa maksud saya Fokus pada perubahan identiti Begini tuan-tuan dan perempuan eh? <coughs> Ada orang tuan-tuan saya, saya nak cerita dengan anda Supaya anda boleh faham perkataan ni. Fokus pada perubahan identiti ni Tuan-tuan dan perempuan Okay Err uh, ada seorang ni tuan-tuan dan -tuan, puan Dia buat kajian kepada orang yang nak berhenti isap rokok tuan-tuan dan -tuan, puan to, Try to get my story right tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Dia orang buat kajian pada orang yang nak berhenti merokok Ada dua orang ni tuan-tuan dia tanya soalan Soalan dia tanya pada orang pertama Eh nak rokok tak? Dia, dia hulurkan rokok dan dia tanya Kau nak isap rokok tak? Nak tak rokok? Orang responden pertama dia jawab apa tuan-tuan? Dia jawab macam ni Dia kata apa? Tak nak lah Aku sedang cuba berhenti isap rokok Aku sedang cuba berhenti isap rokok kata dia Okey Yang kedua pula Dia kata tak nak Aku bukan perokok lagi Aku bukan perokok Tuan dan puan Tahu tak siapa yang berjaya akhirnya Yang responden nombor dua Dia kata apa Aku bukan perokok lagi Tuan dan puan Kenapa orang nombor satu tak berjaya Orang nombor satu tak berjaya Sebab dia masih duduk dengan identiti dia yang lama Tuan dan puan faham tak Haa yang risau saya bagi contoh dan contoh tuan-tuan. Tuan-tuan puan, masa saya nak kuruskan badan tuan-tuan dan puan, masa saya nak kuruskan badan, okey, uh, apa saya buat tuan-tuan dan puan? Saya guna teori ni tuan-tuan dan puan. Di mana tuan-tuan dan puan? Untuk mendisiplinkan diri saya tuan-tuan, saya kena tukar identiti. Kalau sekadar identiti saya cuba untuk kuruskan badan, identiti itu tak cukup untuk mendisiplinkan diri saya. Tuan-tuan pun faham eh? apa maksud saya eh? Okey, tuan-tuan kena fokus pada perubahan identiti. Jangan fokus pada hasil yang tuan-tuan nak kecapi. Maksudnya macam ni tuan-tuan eh. Masa saya nak kuruskan badan saya, apa saya buat tuan dan puan? Saya cakap dah hati saya, aku bukan nak kuruskan badan saja. Aku nak jadi seorang atlet balik. Aku nak jadi seorang atlet balik. Jadi tuan dan puan, apa saya buat? Saya fokus pada identiti baru Iaitu saya nak jadi atlet Atlet dah tentu Kurus, fit dan segala-galanya Jadi bila saya tuk, fokus pada identiti saja tuan-tuan perempuan -tuan Disiplin saya adalah disiplin seorang ahli sukan Tuan-tuan perempuan faham maksud saya kan? So, bila lah you nak buat sesuatu tuan-tuan perempuan -tuan You nak disiplin diri you Fokus pada perubahan identiti Maksudnya apa? Dalam kita nak mencapai sesuatu ni Kita are referring to somebody Atau some profession So apa kata Kita cuba Fikir macam mana Nak berubah menjadi identiti seperti itu Yang tu akan meningkatkan disiplin kita Di tahap yang tertinggi tuan, tuan dan puan Okay Faham ke? Alamak saya sebenarnya tuan dan puan Bila bicara tentang Saya sebenarnya nak cari Saya bila bicara ni tuan, -tuan dan puan Saya suka cari benda-benda yang agak agak ketua rare sikit jadi itu pasal saya sedang share dengan anda kalau tuan dan puan tak faham atau tak berapa faham tuan-tuan dan puan kan anda bolehlah bertanya nanti saya jawablah. pelahan pelan lahan okay? so tips nombor satu adalah fokus pada perubahan identiti saya bagi lagi contoh saya bagi lagi contoh tuan dan puan tuan dan puan saya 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 nak jadi seorang penceramah satu masa dulu boleh tak So, instead of saya hanya Uh, apa ni bercakap dalam hati saya yang saya nak cuba belajar bercakap saya tukar identiti saya saya nak jadi macam penceramah ini saya nak fokus jadi macam penceramah yang ini so bila saya fokus pada menjadi penceramah yang macam ni saya saya benchmarkkan diri saya dengan seorang penceramah macam ni sebenarnya saya sedang fokus pada perubahan identiti dan bila saya buat perubahan identiti ni tuan-tuan disiplin saya tu akan lebih tinggi tuan-tuan puan -tuan. ha susah nak faham tuan-tuan puan -tuan ada ilmu Anda kena ada dapat hidayah Baru nak faham Betul saya cakap tuan-tuan dan puan Ramai daripada kita Pergi belajar Pergi kursus Macam-macam kursus Tapi tuan-tuan dan puan Kadang-kadang you tak faham The gist of the talk tu Kan Itu pasal lah tuan-tuan dan puan Anda kena berdoa Dalam doa anda Ya Allah Berilah aku hidayah Ya Allah Kan Hidayah ni penting tuan-tuan dan puan eh? Ada orang pergi kursus yang sama Balik tak berubah Ada orang pergi kursus yang sama Balik berubah kejap ada orang pergi kursus yang berubah sungguh tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa? Hidayah maksudnya apa yang dipaham daripada ilmu yang disampaikan dan macam mana dia cuba kaitkan dengan hidup dia. So tuan dan puan, saya tak tahu apa yang tuan dan puan nak buat. Betul tak? Kalau tuan dan puan adalah penjual mesin penapis air lah katakan. Ni kan? Tuan dan puan nak nak apa ni? Nak disiplinkan diri. Tuan dan puan kena fokus pada perubahan identiti. Maksudnya takut kalau jual je apa ni uh, mesin penapis air tak cukup tuan dan puan kena fikir macam mana aku nak jadi macam dia ni kan <laughs> so bila you fikir jadi menjadi benda tu besar bila benda besar tuan dan puan commitment you pada benda tu sangat tinggi itu yang dipanggil fokus pada perubahan identiti okey tuan dan puan bagus eh okey try to understand me don't worry kalau you tak faham uh, apa you perlu buat adalah bila saya cakap ni dengan anda benda macam ni Kejap lagi anda duduk Anda cuba figure out Apa Faizu cakap eh Fokus pada perubahan identiti uh, Well Does this happen in my life before uh, tuan dan puan macam tu tuan dan puan eh Bila kita belajar satu ilmu Cuba reflect diri kita dengan ilmu tersebut Dan percayalah tuan tuan Ilmu-ilmu yang anda belajar ni sebenarnya Pernah terjadi dengan anda satu masa dulu Secara tidak faham Mana-mana anda -mana -mana tak faham benda tu pernah berlaku pada anda So dengan saya sharekan benda ni Anda tahu dah Oh inilah maksud dia Oh Okay okay okay, Saya, saya, saya faham Saya saya faham sekarang ha. Saya nak anda macam tu tuan -tuan, dan puan. Boleh eh Nombor satu Nombor dua tuan-tuan dan puan Mula menyukai benda yang membebankan anda Tuan dan puan Kenapa kita kurang berdisiplin Sebab Kita tak nak suka benda yang membangkan kita. Padahal semua orang tahu tuan-tuan dan puan untuk mencapai sesuatu, anda akan menghadapi discomfort Anda akan rasa terbeban dengan satu Tuan dan puan, apa yang anda kena buat? Anda kena suka pada benda yang membebankan anda Saya cakap tu terang Let me share with you Ini story cerita baik punya tuan, tuan dan puan Tuan dan puan, perasan tak saya buat perkongsian selama hampir sebulan ni? Okay Tuan dan puan, saya sebenarnya rasa terbeban Sebab setiap malam saya kena sediakan material Kan setiap malam saya kena sediakan material, saya kena fikir macam mana nak sampaikan benda ni dan pagi pula saya kena cerita. Benda tu membebankan. Tetapi tuan-tuan puan, saya kena suka dengan benda yang membebankan saya. Tuan-tuan puan tahu tak, bila kita start suka, hati akan membenarkan lama-lama benda tu akan membuatkan kita jadi senang dengan benda tersebut. Kan? Contoh kedua tuan-tuan puan, contoh kedua. Tuan-tuan puan nak kuruskan badan, tuan-tuan puan pergi ke gym. Nak angkat dumbbell, nak angkat berat tu, beban tak pada anda? Beban. Tetapi tuan-tuan kalau anda kata Allah tak aku nak angkat ni tuan-tuan dia akan makin jauh. Tetapi kalau you start suka tuan-tuan dan -tuan, you mula menyukai benda ni. I have to go for it. I have to go for it. Lama-lama tuan-tuan dan puan anda tak akan nampak dia sebagai beban Anda akan nampak dia sebagai sesuatu yang dan ini tuan-tuan akan memudahkan anda untuk mencapai matlamat anda Dan akan memudahkan anda untuk mendisiplinkan diri anda Boleh ke boleh? Tuan dan perempuan, uh, Assalamualaikum Faizul Ikuan di sini Pagi ni saya nak cerita tentang 8 cara untuk mendisiplinkan diri Saya tahu topik ni dia agak berat sikit sebenarnya tuan Dan topik ni tak glamour sangat Tak glamour, kenapa tuan dan Sebab perkataan disiplin not very interesting Tapi let me share dengan you Inilah the gist of successful people They are damn disiplin Widyasas tuan-tuan dan perempuan Mereka betul-betul disiplin uh, So, hari ni saya nak share dengan anda Dan tadi saya dah share dah Apa beza motivasi diri Dengan disiplin diri Anda kena tengok rakaman saya sebelum Tapi pendeknya adalah Motivasi diri adalah bertindak Mengikut perasaan Disiplin diri bertindak mengikut Pemikiran tuan-tuan dan perempuan Yang mana yang boleh sustain anda lama Motivasi diri ke disiplin diri? Disiplin diri tuan-tuan Kalau you ada disiplin diri yang tinggi kan? Percayalah tuan-tuan dan -tuan, puan You boleh sustain lama You boleh perform lama tuan dan puan Okay So saya dah share dah Nombor satu adalah fokus pada perubahan identiti Nombor dua tuan-tuan dan -tuan, puan adalah Mula dengan menyukai benda yang membebankan anda Benda yang membuatkan anda rasa tidak comfort Tidak selesa tuan dan puan Tuan dan puan, it's matter of time saja. When you say to yourself Bila you cakap dengan diri you Aku kena suka dengan benda ni Aku kena suka dengan benda ni Lama-lama you akan suka Tuan dan puan Macam saya kan Saya uh, Sampai sebulan Saya buat sharing Nak cakap Saya rasa selesa dengan sharing ni Maknanya kan, Bercakap seronok lah Tapi buat dia punya apa uh, ni, Preparation tu Membebankan saya Saya kena menghadap Dua jam Tuan-tuan dan puan, puan Material untuk saya baca Untuk saya fahamkan kan Tetapi saya memilih Untuk menyukai benda tu dan Alhamdulillah Hari demi hari Tuan-tuan dan puan Saya tak suka Macam tu juga tuan-tuan If you are in sales Anda buat sales Tuan-tuan dan -tuan, puan Pergi jumpa Seorang-seorang Memang Benda yang membebankan Dan you rasa tak comfort Tapi percayalah tuan-tuan The minute The minute you rasa apa tau Aku kena suka benda ni aku, aku I will enjoy I will enjoy this What going to happen to you You akan Mula membenarkan diri you Wah oh, ini paling bagus Tuan-tuan dan puan Tuan-tuan dan puan Saya tahulah Tuan-tuan dan puan Saya ketuk apa ni Pintu orang tuan-tuan Untuk jual barang sebelum ni Jadi saya tahu apa rasanya Kalau anda tak suka Anda akan terkorban tuan-tuan dan puan Saya dah jumpa dah Ramai orang terkorban Tetapi apa saya buat adalah Saya kata saya kena suka benda ni Sebab Tak ada cara lain dah Kan So bila saya mula menyukai benda yang membebankan saya Insya Allah Lama-lama benda yang membebankan saya tu Tidak akan jadi membebankan saya Boleh ke boleh Tuan dan puan Saya dah tahu dah I'm getting you bought Betul tak saya getting you bored Atau saya membuatkan anda bosan Tuan dan Puan Bosan ke tak bosan ke Memang dah tak ada benda lain dah tuan-tuan You have to listen to me Okay Some Some inputs may be boring But that is the fact tuan-tuan dan puan Okay Nombor tiga tuan-tuan dan puan Nombor tiga adalah betulkan uh, Okay nombor tiga ni tuan-tuan Saya nak share dengan anda benda ni tuan-tuan Buat kerja anda dulu Sebelum respon pada dunia Apa maksudnya tuan-tuan dan puan Macam ni tuan-tuan dan puan eh Antara sebab kita tak dapat disiplinkan diri kita adalah sebab kita suka respon pada dunia. Masuk respon pada dunia apa? Hantar email, kan? buat itu, buat ni dengan orang lain. Tuan dan puan, tahukah anda kita kadang terlampau banyak sangat respon pada dunia sehingga kan kita tak buat apa yang kerja kita dulu. Dan ini akan membuatkan kita jadi apa tuan dan puan Ini akan membuatkan kita tidak berdisiplin Itu pasal lah tuan Saya suka sangat tuan dan puan kan? Bangun pagi je Buat apa yang anda patut buat dulu Contoh kata Saya bangun pagi tuan, -tuan dan puan Pukul 5.30 pagi Lepas solat semua segala-galanya tuan dan puan Nombor satu apa saya buat adalah Saya akan buat research tentang apa saya nak cakap hari ni So saya buat apa tuan tuan Saya buat kerja saya dulu sebelum respon pada orang lain dan orang keliling tahu tau Nanti lama-lama dia akan tahu eh, Dia ni tak boleh sentuh pagi-pagi kan Macam isteri saya Dia dah tahu dah Pagi-pagi dia tak boleh sentuh saya kan? So tuan dan puan Dengan cara ni Saya telah berjaya Mendisiplinkan diri saya Itu contoh lah tuan Contoh Ada kadang kadang laut juga Tuan dan puan dengar betul-betul eh Bila tuan dan puan dengar saya cakap ni Saya tak adalah masum sangat Bukanlah bagus sangat Tapi Saya berjuang tuan dan puan uh, Bukanlah semua yang saya cakap tu 100% saya buat Tapi kebanyakannya saya buat tuan dan puan Okay Ah, ha. so tuan dan puan balik-balik pada -balik, tuan ya. Buat kerja anda dulu sebelum respon pada dunia. Maksudnya tuan dan puan, anda ada impian, betul tak? Untuk capai impian ni anda kena buat sesuatu. Contoh-contoh tuan dan puan. Ya. Impian saya tuan dan ya, puan sekarang adalah saya nak bercakap begitu je. Ha, kan? Ha. Bercakap kata orang tu tanpa rujuk pada slide, tanpa rujuk pada rujuk. Saya nak saya saya ada impian tu tuan dan puan sebab saya agak kagum tengok orang yang bercakap, orang yang boleh cakap saja tanpa rujuk pada apa-apa. So apa saya buat tuan-tuan? Saya buat kerja saya dulu sebelum respon pada orang lain. Apa maksudnya tuan? Pagi-pagi tuan-tuan saya buat live ni. Saya buat live ni, saya buat kerja saya dulu. Saya buat live ni. Saya utamakan pada imat alamat saya dulu. Kan? Sebelum saya respon, nak kejap lagi saya kena hantar anak, kejap lagi saya kena pergi office, kejap lagi saya kena bantu orang lain. Ha, so itu maksudnya tuan. Buat kerja anda dulu sebelum respon pada dunia tuan-tuan. Okey. Itu adalah nombor tiga tuan dan puan. Okey, nombor empat tuan dan puan. Nombor empat adalah apa? Nombor empat adalah blok masa anda. Apa maksud blok masa anda? Tuan dan puan, kita semua ada impian. Okey. Tahu ke anda kalau anda boleh blok masa anda untuk impian anda dalam satu hari, percayalah tuan-tuan, akumulatif maknanya tuan gandaan masa yang anda apa ni? spend untuk impian anda tu akan berganda. Maksudnya macam ni tuan puan eh. Saya kalau jumpa anda, lepas ni kau saya jumpa bahagia ke, lepas ni saya jumpa sahabat-sahabatlah. sahabat, -sahabat lah, eh? Saya akan tanya dia bila uh, apa ni bila block time anda? Bila block time anda? Block masa anda tu block time anda. Maksudnya apa? Dalam hidup anda ni ada tak masa yang anda spend betul-betul tu -betul impian anda. Contoh kata pukul 8 sampai pukul 9 pagi, pukul 1 sampai pukul 3 petang. Anda ada tak block maknanya waktu tu tuan-tuan puan anda tidak akan buat benda lain anda hanya akan buat apa yang untuk impian anda saja anda ada tak block time ha saya akan tanya tuan-tuan puan lah saya jumpa tuan-tuan puan saya akan tanya what is your block time kan ha block time tu untuk apa tuan-tuan puan untuk buat sesuatu yang mencapai impian kita Okay? saya punya block time tuan-tuan puan untuk sesi live ni adalah belah malam tuan-tuan puan pukul 8 sampai pukul 9 8 sampai pukul 9 saya tahu dah saya tak nak buat kerja lain I just want to sit there and do some research tuan dan puan so itu block time saya so how about you punya block time so ini nombor 4 tuan dan puan you kena ada block time you sendiri kan untuk buat satu contoh kata kalau you buat sales tuan dan puan, you punya block time apa tuan dan puan adalah pukul uh, 5 sampai pukul 6 petang you kerja you call je masa tu saya ingat lagi bos saya tuan dan puan dia punya block time untuk call orang adalah pukul 4.30 petang. Dan saya perhati apa ni bos saya ni. Pas tengah petang dia akan start call orang sampai pukul 5:30 petang. Dan tuan tuan puan tahu tak? Dia buat setiap hari. Dan orang semua tahu meeting tak boleh buat pukul 4:30 sebab 4:30 sampai 5:30 dia akan block time. So what is your block time tuan tuan puan? So anda kena block dan time anda. Boleh ke boleh? Ha insya-Allah tuan dan puan eh. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kerana join saya uh, Topik saya pagi ni adalah 8 cara untuk disiplinkan diri Bagi mencapai matlamat Topik ni tuan-tuan memang tak menarik tuan-tuan dan puan Sebab mendisiplinkan diri Benda yang membosankan tuan-tuan dan puan Tapi percayalah tuan-tuan dan puan eh, Inilah jiz dia Inilah dia punya kata orang tu Ibu kepada Untuk kita mencapai matlamat Tapi ramai orang kalah kat sini Anda ada Anda buat dream board Anda buat macam-macam Tapi anda tak cukup disiplin Untuk follow through Sampai anda berjaya So pagi ni saya share dengan anda Apa yang dipanggil tuan-tuan Lapan -tuan, cara Nombor satu adalah fokus pada perubahan identiti Tuan-tuan dan perempuan Kalau terlepas kena tengok Saya punya rakaman semula Nombor dua tuan-tuan dan -tuan, perempuan Mula menyukai benda yang Membebankan anda Ataupun membuatkan anda tidak selesa tuan-tuan dan perempuan Nombor tiga tuan-tuan dan -tuan, perempuan Adalah tuan-tuan dan -tuan, perempuan Buat kerja anda dulu Sebelum respon pada dunia Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Do something for your apa ni? dream tuan-tuan dan -tuan, perempuan before responding to the world. Ha macam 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 tulah tuan-tuan puan. Memang uh, topik pagi ni memang mencabar tuan-tuan puan. Itu pasal lah topik self discipline ni saya simpan dekat seket hari ni. Saya tahu bukan senang nak terang tuan-tuan puan. Kadang-kadang input saya ni kan dia dia nampak macam boring. Alah, ini je ke, ini je kan. Tapi hakikatnya tuan-tuan there is no other input yang sebenarnya tu Ni je lah tuan, tuan Ini je betul cerita dengan saya Saya cerita dengan tuan dan puan Benda nampak simple je Tapi benda yang paling penting lah tuan dan puan Ok So uh, Nombor empat adalah Blok masa anda tuan dan puan Ok Kan Blok masa anda pun maksudnya tuan dan puan Anda kena ada time block Tu saya dah cerita ke Nombor lima tuan dan puan Nombor lima apa tuan dan puan adalah Betulkan perkara asas dalam hidup anda Sebab sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan Kalau anda betulkan perkara asas dalam hidup anda dia sebenarnya ada asas disiplin yang paling rendah tuan-tuan puan. Apa maksudnya? Tuan-tuan puan, saya nak tanya tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan bangun solat subuh pukul berapa? Tuan-tuan ada tak pergi ke masjid? Kan? Tuan-tuan jaga tak makan minum tuan-tuan puan. Tuan-tuan tidur pukul berapa? Ini semua dipanggil tuan, tuan, betulkan perkara asas. Kalaulah perkara asas, disiplin asas you punya tak betul, believe me, you tak akan capai disiplin diri yang tinggi tuan-tuan puan. Kan? Tuan dan puan kena tahu contoh dah tuan dan puan eh. Kan? Kalau lah tuan dan puan tidur pukul 10. Eh ni benda asas kan, tidur pukul 10 kan. Dan tuan dan puan bangun pukul 6 petang. Tapi ini tuan dan puan sebaliknya. Tuan dan puan apa? Tidur bila-bila rasa nak tidur. Ingat? Kan? Uh, bangun bila-bila rasa nak bangun. Perangai ni akan bawa ke dalam impian kita. Buat bila-bila rasa nak suka buat. You nak apa yang dipanggil apa tu? Sudden will. Sudden will. Sudden will ni maksudnya apa tuan dan puan? You sangat bergantung pada sudden will Tiba-tiba rasa keinginan nak buat Akan timbul Satu hari nanti Kononnya lah, kononnya lah Pergi mampus tuan -tuan -tuan -tuan. Puan. <gantar> Minta maaf lah tuan dan puan Saya kalau cerita tentang disiplin diri ni Memang garang sikit lah tuan dan puan Kan, tuan dan puan Kalau tak suka nak macam mana Sebab disiplin diri ni saya tengok Kita terlampau manjakan diri kita So, tuan dan puan Nombor lima apa tadi saya sebut tuan Betulkan perkara asal dalam hidup kita Tuan dan puan Saya tak nak cerita banyak lah tuan dan puan eh Antara perkara-perkara asas apa dah tuan-tuan puan? -tuan? Adalah bersolat. Tuan dan puan tahu kan waktu solat pukul apa? Tapi tuan dan puan sembahyang suka hati tuan dan puan je. Kan? janji dalam waktu, janji dalam waktu. Allah tuan dan puan. Orang yang sembahyang janji dalam waktu ni maknanya kalau tu sepatutnya sembahyang Zuhur pukul 1.20 10 minit, 15 minit okey lah Maknanya 1 sampai 1.45 okey lah Betul tak kan? Tetapi kalaulah you perangai you Tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, eh, kan? Adalah Kadang-kadang solat dekat-dekat nak asar. Kadang-kadang solat pukul tiga setengah. Kadang-kadang solat pukul dua. Ini menunjukkan asasnya, you punya disiplin memang out. Dan percayalah, perangai ni, perangai asas ni, kalau tak bagus, you akan bawa-bawa ke benda lain. So, apa saya nak cadang kepada you? Tuan dan puan, betulkan waktu solat anda dan percayalah, disiplin diri itu akan tiba. Sebab apa, tuan dan puan? Sebab itulah yang Allah telah bagi pada kita sebenarnya Kalau anda perasan tuan -tuan. Kenapa tuan-tuan buat -tuan, Allah tetapkan Waktunya banyak sebab Salah satu sebabnya dia tahu Amba Allah ni Manusia macam kita ni Ada masalah disiplin yang paling tinggi untuk mencapai So itu tuan-tuan Benda ke betul benda asas tuan-tuan perempuan Kan? Makan, jaga makan tuan dan puan Betul tak? Kalau you boleh jaga makan You pun boleh jaga You boleh jaga intake you InsyaAllah you boleh jaga juga You punya intake seterusnya tuan dan puan patut tuan-tuan puan jaga tidur anda kan penting sangat ini dipanggil betulkan perkara asas jangan pandang remeh tuan-tuan puan perkara asas ni penting sangat sebab dia adalah minyak untuk perkara besar okey cantik tuan-tuan nombor 5 tuan-tuan nombor 6 pula apa tuan-tuan maafkan diri dan sambung semula nombor uh, nombor 6 eh maafkan diri dan sambung semula apa maksudnya tuan-tuan tuan-tuan puan pernah tak tuan-tuan puan berusaha untuk buat satu benda tuan-tuan puan buat untuk seminggu Tiba-tiba lepas seminggu tuan-tuan ke laut Betul tak? Lepas tuan-tuan dah ke laut Apa tuan dah buat? Tuan kata macam Alah Aku memang tak boleh buat lah benda ni Kan? Tuan dan puan Berhenti cakap macam tu Maafkan diri Okey aku minta maaf lah Pada diri aku sendiri Kan? So aku kena sambung balik Tuan dan puan Ini mahal sangat Kenapa tuan dan puan eh? Sebab ada syaitan dalam Kita cuba istiqomah Tuan-tuan dan puan, -puan. Ya, kan? Syaitan tu kata apa tuan? Dia kata macam ni. Alah, kau dah tak boleh buat dah benda ni dah. So, itu pasal lah tuan-tuan perempuan. Anda kena buat apa tuan? Anda kena tuan-tuan perempuan. Apa ni? Maafkan diri. Dan sambung semula apa yang anda berhenti. Kan? Ya, maafkan diri. Sambung semula apa yang anda uh, mulakan tu ha, Anda kena maafkan Tak apa tak apa Aku dah Aku dah tertinggal seminggu dah ya, kan? Ha, kan? Tak apa aku buat balik Aku buat balik Aku buat balik Aku buat balik, aku buat balik. Aku buat balik. Tuan dan puan bila anda lah boleh buat benda macam ni dalam hidup anda, percayalah tuan dan puan anda akan cepat maafkan diri dan cepatkan sambung semula sebab kita kan iman kita kan naik dan turun. Betul tak? Maksud naik dan turun apa? Akan ada waktu turun. Confirm, confirm dia akan turun. Tetapi bila dia turun apa kita buat? Kan? Kita maafkan diri kita dan kita sambung semula. Buat balik, buat balik. Kenapa kena tunggu kan? So, macam itulah cerita dia. Okay. Hahaha. <laughs> okay. Assalamualaikum. Uh, Faizu Ikhwan di sini. Tuan dan Puan, uh, kalau anda rasa input saya ni bermanfaat, tolong share, Tuan dan Puan. Bagi like ke, bagi apa apalah lah, Tuan dan Puan. Untuk meningkatkan semangat saya untuk terus berkongsi dan berkongsi sampai mati, Tuan dan Puan. InsyaAllah. So, kita dah bincang 6 perkara dah, Tuan dan Puan. Nombor 1 adalah fokus pada perubahan identiti. Nombor 2 adalah mula menyukai benda yang membebankan ataupun membuatkan anda tidak selesa. Nombor tiga tuan-tuan puan Buat kerja anda dulu sebelum respon pada dunia Nombor lima tuan-tuan puan Blok masa anda tuan-tuan puan Blok masa anda Dan uh, nombor enam tuan-tuan puan Maafkan diri dan sambung semula Tuan-tuan puan Tuan-tuan uh, tuan -tuan, puan pernah tak macam ni Cuba nak kuruskan badan uh, Seminggu pertama jaga sungguh Lepas tu seminggu kemudian ke laut Kan Masa tu tuan-tuan dan puan, masa jalan-jalan tuan-tuan dan puan bila aku nak sambung balik, mungkin aku dah tak sambung balik. Tuan-tuan dan puan berhenti buat jangan tu. Tuan-tuan dan puan maafkan diri. Okey, diri aku minta maaf lah dah seminggu aku dah tinggalkan aku. Aku buat step buat balik. So Ini penting tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan. Itu nombor 6. Nombor 7 tuan-tuan dan puan. Nombor 7 apa dia tuan-tuan dan puan? Yang anda kena buat adalah tuan-tuan dan puan anda kena <coughs> beremosi dengan impian anda. Beremosi dengan impian anda. Apa maksudnya? Tuan-tuan dan puan ingat tak kita ada cerita tentang you are the Dream board Dream board maksudnya apa You ada impian kan Saya tak tahu tuan-tuan dan puan Kalau tuan dan puan ke rumah saya Saya ada impian Board uh, Dream board saya Jadi tuan dan puan Saya Biasanya setiap hari tuan dan puan Saya akan duduk depan kerusi Impian saya tu lah Impian saya tampak kat dinding Kan Tampak kat dinding Saya akan duduk depan kerusi Dan saya akan tengok tuan dan puan Impian saya Dan saya akan pilih impian saya tuan-tuan dan puan saya, saya akan beremosi dengan impian saya Apa maksud beremosi dengan impian saya tuan-tuan adalah Saya akan cakap kalau aku dapat sampai sini besok misi best Aku pakai baju baju sejuk semua Saya duduk, saya beremosi Kenapa tuan-tuan dan puan Bila kita beremosi dengan impian kita The mind send a signal to the heart saying that You have to work out, you have to go for it, you have to go for it So itu dipanggil tuan puan beremosi dengan impian kita tuan-tuan dan puan tuan dan puan, kalau tuan dan puan tak ada dream board tak apa Tuan dan puan setiap hari duduk sebentar tanya Dan abang cuba fikir Apa impian aku sebenarnya kan Dan tuan dan puan kalau aku capai impian tu macam mana Berapa duit yang aku, dapat Macam mana aku bila capai impian tersebut semua kan So apa anda buat tuan dan puan Anda beremosi dengan impian anda Bila anda beremosi dengan impian anda Ada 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 im, Dia panggil emotion attachment tuan dan puan em, Emotional attachment ni tuan dan puan Penting sangat sebagai penggerak untuk kita dapat capai apa yang kita nak dalam hidup kita. Okey. Dan yang ke-8 dan lah, tuan-tuan. Ke-8, ke-8 eh. Yang last one tuan-tuan. Eh, lima ha macam tulah tuan. Tuan-tuan saya nombor ni saya ingat-ingat lupalah tuan-tuan. Eh? Okey. <coughs> dan ke-8 tuan-tuan adalah reward diri, reward reward ourselves. Apa maksudnya tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan, tuan -tuan, bila tuan-tuan puan kan buat sesuatu, tuan-tuan pasti akan nampak hasil dia. Betul ke betul? kan? Mungkin hasil dia tak banyak tuan-tuan Sikit je Sebaik saja anda rasa itu satu hasil kan? Contoh-contoh tuan-tuan Anda tulis buku Saya tulis buku tuan-tuan Lepas saya tulis satu chapter buku tuan-tuan eh? kan? Saya dah tulis satu je kan? Saya akan pergi beli aiskrim Apa ni Magnum tuan-tuan Saya akan reward diri saya kata oh, Tak sangka sampai sambil makan tu Tak sangka aku dapat Apa ni Tulis satu chapter dah ha, Tinggal lagi banyak chapter lagi kan saya reward diri saya sendiri tuan-tuan dan puan Dan bila saya reward diri saya sendiri tuan-tuan dan puan Hati ni tuan-tuan dan puan ya, Hati ni akan cakap apa tau Dia kata Okay You have done something kan? So you have to continue that kan? You have done something So you have to continue that So tuan dan puan Reward diri ni tuan-tuan Jangan tunggu yang besar Yang kecil-kecil reward Yang kecil-kecil reward Kenapa tuan, tuan dan puan Hati ni akan bantu kita Dia kata eh, Kau dah capai impian kau dah ni eh? Then go for it tu Okay boleh eh ya? <laughs> so tuan dan puan Ini lapan cara untuk Mendisiplinkan diri anda Bagi siapa yang baru join kita Tuan dan puan Kalau tuan dan puan ada masalah tentang mendisiplinkan diri Tuan dan puan tengok balik rakaman saya awal Ada orang tanya saya Cik apa beza motivasi diri dengan disiplin diri uh, Motivasi diri adalah bertindak mengikut perasaan Biasanya bersifat jangka masa pendek Dan ramai orang tak faham benda ni tu pasal lah tuan-tuan dia pergi dengan motivasi, dia rasa semangat balik 2 hari ke laut tuan-tuan dan puan sebab dia bertindak mengikut perasaan. Dan kita tak tahu perasaan you berapa lama boleh sustain. Tetapi disiplin diri tuan-tuan dan puan adalah bertindak mengikut pemikiran. Maksudnya tuan-tuan kita bertindak mengikut pemikiran ni dia long term sikit. dengan Long term maksudnya kita tahu kalau kita nak capai benda ni kita kena buat benda-benda-benda-benda macam ni. So, tuan dan puan mana yang penting? Mana yang bagus? Sebenarnya dua-dua penting Tuan-tuan dan puan, motivasi diri penting, disiplin diri penting. Cuma nya Tuan-tuan dan puan, motivasi diri datang yang pertama, disiplin diri yang kedua. So perjalanan disiplin diri lebih panjang daripada motivasi diri. Itu pasal lah Tuan-tuan dan puan, kalau anda fahamlah Lapan cara mendisiplinkan diri saya, insya-Allah anda boleh pergi jauh sangat Tuan-tuan dan puan. Ha betul ah ha, Tuan dan puan ada yang kata dopamin hormon release oh, betul lah kan. kan? Ha, saya cuma, saya tahu tentang cecair-cecair ni. Cuma saya ni tak berpahafal pula cecair-cecair ni kan. Saya takut sangkut lah kan. Sebab saya tak cerita tentang cecair-cecair sangat ni. Okay. So, apapun tuan dan puan. Inilah lapan cara untuk kita um, buat apa yang dipanggil behavior modification tuan dan puan. Kalau anda boleh buat behavior modification ni tuan-tuan. InsyaAllah anda boleh pergi jauh jauh sangat tuan-tuan puan dan hidup anda. Okey, boleh tuan-tuan puan eh. Okey, saya harap tuan-tuan puan dia dapat bantu anda dalam uh, memberi sedikit pencerahan. Saya tak tahu banyak mana dia boleh bantu anda, tapi saya yakin tuan-tuan puan dia boleh bantu anda di satu tahap. Okey, boleh eh. So, kita sudahi hari Jumaat ni tuan-tuan dengan bacaan doa. Moga-moga tuan-tuan puan bacaan doa ini membantu kita pada hari ini dan hari-hari mendatang. Tuan-tuan dan puan, jom kita sama-sama baca doa. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kami menadah tangan dengan penuh kehambaan di pagi ini memohon keampunan, taufik, hidayah dan rahmatmu ya Allah. Ya Allah, kami menadah tangan penuh kehambaan di pagi ini memohon keampunan, taufik dan hidayah dan seterahmatmu ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, uh, kau bahagiakanlah Ya Allah kehidupan setiap orang yang mengaminkan doa pagi ini, Ya Allah. Ya Allah, kau bahagiakanlah kehidupan setiap orang yang mengaminkan doa ini, Ya Allah. Ya Allah, kalau ada lah di antara kami yang sakit, Ya Allah kau sembuhkanlah, Ya Allah. Ya Allah, kalau ada lah kami yang sakit, ya Allah kau sembuhkan mereka ini, ya Allah kasihan kepada mereka, Ya Allah. Mereka tiada daya dan upaya, Ya Allah, untuk menjadi seperti mana yang mereka ki, ya Allah Jadi kau bantulah mereka ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Kalaulah ya Allah Ada di antara kami yang keluh kesah tuan -tuan. Kau gantikanlah dengan ketenangan jiwa ya Allah Ya Allah Kalaulah ada di antara kami yang keluh kesah ya Allah Kau gantikanlah dengan ketenangan jiwa ya Allah Ya Allah Kami susah hati ya Allah Saban hari ya Allah Bila berhadapan dengan manusia-manusia ya Allah Ya Allah kami susah hati ya Allah Setiap hari ya Allah Bila berhadapan dengan impian kami, Ya Allah. Jadi, Ya Allah, kami mohon padamu, Ya Allah. Agar kau gantikanlah, Ya Allah, dengan ketenangan jiwa, tuan-tuan. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami mohon pada Ya Allah. Uh, kalau ada di antara kami yang risau urusan rezeki dan hutang piutang, maka engkau luaskanlah rezeki kami, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kalau ada di antara kami, ya Allah, yang risaukan urusan rezeki dan hutang piutang, Ya Allah. Kau luaskan rezeki, pintu rezeki kami, Ya Allah. Ya Allah, bantulah kami, Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, anugerahkan kami juga ya Allah hati yang kaya ya Allah agar rasa cukup dengan setiap pemberian-Mu ya Allah. Ya Allah, anugerahkanlah juga kami ya Allah hati yang kaya agar sentiasa merasa cukup dengan setiap pemberian-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau permudahkanlah hajat-hajat kami dan jadikanlah kami orang yang beristiqomah dalam memberi manfaat kepada orang lain. Ya Allah, Kau permudahkanlah hajat-hajat kami dan jadikanlah kami orang beristiqomah dalam memberi manfaat kepada orang lain ya Allah ya Allah Tuhan kami jauhkan ya kami daripada segala mala petaka penyakit berjangkit segala bala bencana ya Allah ya Allah Tuhan kami berikanlah kami kesihatan ya Allah lindungi kedua ibu bapa kami ya Allah Ya Allah Tuhan kami Pemudahkanlah segala urusan kami selepas ini Ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah Filahirati hasanah Wa kina azabanna Salallahu ala sayyidina Muhammad Wa Ali alihi wa sahbihi wa salam rabbil alamin Tuan dan puan Kita jumpa lagi dalam sesi kita seterusnya Terima kasih tuan dan puan Have a nice Jumaat tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Jumaat yang berkah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Semoga kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh